one left. Backwards. 40. 8 right. 4. Cut. 7 right. Keep right. 7 left. Short. 6 right. Cut. 30. 2 right. Cut. 70. 7 left. 40. 5 left. 8 right. 120. 5 left. Cut. 7 right. 60. 6 left. 7. 50. 5 right. Into 5 left. Cut. 90. 9 right. 60. 8 left. Long. 8 right. 90. 6 left. 5. 100. 7 left. Cut. 8 right. 7 left. Into 7 right. 30. 5 left. Slightly left. 5 right. Into 1 left. Cut. 30. 7 right. 6 right. 40. 1 left. Backwards. Finish. Right. 200. 9 right. Very long. 8 right. Very long. 6 right. Very long. 70. 1 left. Cut. 50. 4 left. 8. 30. 7 right. 50. 7 left. 30. Middle. 2 right. 20. 1 right. Cut. 30. 4 left, 50, 6 right, into 5 left, keep left, 20, 5 right, into 6 left, slide left, 30, 7 left, 100, straight, 7 right, short, 8 left, cut, 30, 4 right.
left. 40. 5 left. Brake. 3 left. Into 4 right. 60. 7 left. 150. Seven right. Wrong. Add. 8 left. Very long. 7 right. 8. Wrong. 60. Narrow. 30. 7 right. Wrong. 120. 7 right. 50. 8 right. 70. Finish.
Backwards. Eight right. Eight left. 50. Four left. Three. Slightly left. Wrong. Right. 30. Four right. Over. Crossing. Four right. 50. Eight left. Long. 120. Seven left. Six. 30. Slightly left. 80. Slide left, 50. Four right, 80. Four left, five right, short. And a seven left, 50. Two right, cut. 60. Six right. 80. Seven left. Finish. Middle, 50.
7 right. Very long. 30. Middle, 100. 7 right, 40. 4 left. 20. 3 right. Cut. 170. Straight. 3 left. Cut. 70. Finish. Left. 20. 4 right. 50. 7 right. Long. 6. 6 left. 30. 2 left. 6 right. And a 7 left. 8 right. Crossing. 30. 7 right. And a 6 left. Keep left. 60. 2 right. 90. 2 left. 90. Crossing.
100. To right. Crossing. 60. Straight. 5 left. 60. 7 left. 4. 50. 5 right. 50. 4 right. 5. Six left, long. Crossing, two left. 90. Two left. 50. Six right. And a seven left. Crossing. 8 left. 5. 50. 1 right. Sharp. 40.
7 right. Into 8 left, 6. Very long. Crossing. 120. Seven right. 70. One right. 40. Two left. 20. One right. 40. Two left. 7 left. 80. 5 right. 7 left. 80. Crossing. 7 left, into 4 right, 7. Very long. 200. 7 right, 5. 60. Crossing. 100. Straight. 8 right. Long. 5. Keep right.